Kembali dalam Best 510 edisi 7 petang, anda bersama saya Ismail Adnan dan tumpuan menarik jam ini. Persidangan khas selama 3 hari akan diadakan di Dewan Rakyat dan Dewan Negara hujung bulan depan. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata, sidang bagi membincangkan penyertaan Malaysia dalam Perjanjian Perkongsian Trans-Pasifik TPPA dan mendapatkan persetujuan daripada pihak berkaitan sebelum keputusan penyertaan Malaysia dalam TPPA dimuktamadkan. Sementara itu, dakwaan kerajaan memperluas rasionalisasi subsidi kepada beras dan minyak masak disangkal Timbalan Menteri Kewangan Datuk Johari Abdul Ghani. Setakat ini, rasionalisasi itu hanya membabitkan gula dan bahan api iaitu petrol dan diesel dan belum membabitkan barangan lain. Beliau turut menegaskan ekonomi Malaysia masih kukuh sekalipun menghadapi persekitaran ekonomi lebih mencabar dengan pertumbuhan ekonomi global sederhana dan kejatuhan harga komoditi serta ketidaktentuan pasaran kewangan. Jabatan Siasatan Jenayah Komersial menubuhkan satu pasukan khas untuk memerangi sindiket African Hacker yang dikesan cuba mewujudkan sindiket penipuan terbesar di rantau ini. Pasukan khas itu mendapat kerjasama daripada Biro Siasatan Persekutuan FBI yang akan berkongsi kepakaran dalam memburu anggota-anggota sindiket terdiri daripada warga Nigeria. ...13 mayat mangsa nahas bas di Chiang Mai, Thailand... ...dijangka tiba di pangkalan udara Subang lewat malam ini. Kesemua mayat mangsa dibawa menggunakan pesawat C-130 milik TUDM. Turut diterbangkan balik, 8 mangsa yang cedera juga dibawa pulang. Kesemua mayat akan dihantar menggunakan ambulans ke rumah waris bagi upacara pengkebumian. Susulan kes bakar kereta berhampiran tapak letak kereta stesen LRT Taman Jaya semalam, seorang lelaki ditahan reman 4 hari bagi membantu siasatan. Siasatan dijangka selesai segera kerana kejadian hanya dilakukan suspek secara bersendirian. Lelaki berusia 26 tahun itu ditahan pagi tadi. Sementara itu, pemandu lori boksit diperintah Mahkamah Magistrate Trafik Kuantan menjalani tahanan reman 2 hari bermula semalam. Ia bagi membantu siasatan berhubung kes kemalangan yang menyebabkan kematian seorang guru wanita di jalan pintasan pelabuhan berhampiran Sungai Karang semalam selepas tayar lori berkenaan tercabut dan menghempap kereta mangsa. Kereta Api Tanah Melayu Berhad melancarkan perkhidmatan baru tren ulang-alik antara Padang Besar dengan Hat Yai, Thailand. Perjalanan 2 kali sehari itu bermula semalam dan hanya mengambil masa 55 minit. Perkhidmatan tersebut dijangka dapat meningkatkan kerjasama erat perkhidmatan kereta api kedua-dua buah negara. Penduduk daerah Tawau, Sabah sekali lagi merasai gegaran kuat berikutan gempa susulan 4.6 magnitud di Tarakan, Kalimantan, Indonesia pagi tadi. Gegaran beberapa saat itu menyebabkan kakitangan kerajaan di Wisma Persekutuan Tawau serta bangunan perniagaan dan hotel bergegas keluar. Bagaimanapun, tiada amaran tsunami dikeluarkan setakat ini dan Jabatan Meteorologi sedang memantau perkembangannya dari semasa ke semasa. Best 510 berakhir di sini. Ikuti Nasional 8 untuk laporan penuh berita semasa. Assalamualaikum dan salam sehati sejuk.